Telefon pintar satelit dengan sistem operasi Android pertama di dunia, Explore X7 dilancarkan. Dibangunkan syarikat tempatan Advanced TC Group, ia berkemampuan mendapat liputan 4G di 98% kawasan seluruh dunia. Bakal berada di pasaran 2 bulan dari sekarang, telefon pintar satelit Explore X7 berupaya digunakan di kawasan-kawasan pedalaman dan terpencil. Fungsinya merangkumi khidmat pesanan ringkas satelit, bateri berprestasi tinggi serta butang kecemasan. Pelancarannya di Cyberjaya disempurnakan timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizawan Ismail yang berbangga dengan kejayaan syarikat tempatan. I congratulate the Advanced TC for the success in developing the Explore X7. Integrating the Android operating system with satellite telephones is indeed a new step and promises to deliver something exciting to users. I also recognize that innovation is not an easy and a linear process. The company must have had difficult and challenging moments. Innovation is not just a creative process, it also requires a lot of courage. Bagi memastikan Malaysia mampu menjadi negara yang menerajui ekonomi berasaskan inovasi, kerjasama perlu diwujudkan antara pihak industri, golongan akademik dan kerajaan.